Hi vlog, welcome to my guys. Shut down. Dua. Satu kena. Tidak ada senjata pun. Bako parede. Damai kok, damai bilang kok. Damai kok. Kau sekarang musuh. Oh, di atas tower, mati. Ini dia. Aduh, ini. Ya, gue nyerah lah. Bang, get it. Engaging the enemy. Enemy down. The airdrop is coming. Enemy down. Enemy down. Enemy eliminated. Awas koyu, tempatmu tuh dua orang tuh koyu. Dari dok. Kasih perang Michael di belakang.